Program Kembara Kemanusiaan Bank Rakyat ke Kemboja diteruskan kali ini dengan membawa sumbangan 1,700 kilogram beras. Ya, sumbangan akan diagihkan kepada 170 keluarga miskin di dua buah kampung di wilayah Kamput, Kemboja. Ikuti laporan wartawan Shamira Sufri yang mengikuti misi ini. Salah satu kampung yang daif di Kemput ini ialah kampung Trapian Smaj yang rata-rata penduduknya hanya berpendapatan RM8 sehari dengan mengerah tenaga sebagai nelayan. Di sinilah kampung Trapian Smaj yang terdiri daripada 95% penduduk beragama Islam. Kehidupan mereka di sini boleh diibaratkan seperti kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, lebih-lebih lagi apabila tibanya musim hujan dan cuaca tidak menentu membuatkan mereka sukar untuk turun ke laut bagi mencari hidupan laut untuk menyara kehidupan mereka. Justru inisiatif yang dilakukan oleh Bank Rakyat memberi sumbangan kepada mereka sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban mereka melalui waktu-waktu yang sukar sebegini. Kedatangan rombongan dari Malaysia diterima dengan teruja dan penuh syukur. Yang kecil maupun dewasa, kesemua penduduk berkumpul di masjid di kampung ini bagi menerima sekambit beras yang diagihkan kepada setiap keluarga. Tak tahu dengan kecap rombong kecil borot tanggih nyam tenang atau al-hakam kado kecil borot nak lompung. Mereka kecap semai rompel berdiri. ចំពោះបងប្អូនដែលបានតាមមានទឹកចិត្តក្នុងការទំនាក់ទំនងសារ៉ាហ៊ីមតាក់ទងនឹងអ៊ីស្លាមទូទាំងពិភពលោកមិនថាជនជាតិណាក៏ដោយយើងខ្ញុំមានទឹកចិត្តបំផុតណាស់ដែលបានទទួលនៅអំណោយដ៏ថ្លៃថ្លានេះ Operasi Cawangan dan Susulan Bank Rakyat Muhammad Syarif Isa yang mengotai rombongan ini berkata pemilihan kampung Trapian Smaj adalah tepat memandangkan kedaifan penduduk di sini. Dan kampung ini dipilih kerana di sini terdapat ramai asnaf-asnaf dan penduduk-penduduk khasnya di kalangan masyarakat Islam yang memerlukan bantuan daripada pihak luar. Dan kami di sini pada hari ini berhasrat untuk menyediakan barang-barang kebutuhan asas seperti beras dan lain-lain kepada lebih kurang 170 buah keluarga asnaf yang telah kami pilih. Program yang memasuki edisi kelima ini akan diteruskan tahun hadapan bagi membantu pembangunan dan kesejahteraan umat Islam di Kemboja di samping mengukuhkan lagi hubungan antara Bank Rakyat dan penduduk di sini. Shamira Sufri, Kemput, Kemboja, RTM.